Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya irun salin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abdul Munir bin Yaakob Naib Presiden Universiti Islam Malaysia Yang berbahagia Tan Sri Abdul Rahim bin Muhammad Nur Amir Khalaqah bagi Khalaqah Bicara Intellect ke-10 Datuk-Datuk dan datin-datin Profesor-profesor dan para ilmuwan Para hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bagi memberkati majlis pada pagi ini Dipersilakan Encik Muhammad Faizal Kamaruzaman Untuk memimpin bacaan doa Majlis dengan hormatnya mempersilakan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم Engkaulah penguasa langit dan bumi. Ya Allah, kami merafakkan kesyukuran di atas keizinanmu untuk kami berada dalam majlis halakah bicara intelek kali ke-10. Kami juga bersyukur kerana engkau mengizinkan kami menghadirkan diri sehingga dapat menyempurnakan majlis ini dengan jayanya. Ya Allah, bagimu segala puji-pujian. Kurniakanlah kami lisan yang lembut dan basah untuk sentiasa menyebut namamu agar kami terus mengingati dan mensyukuri nikmatmu serta badan yang sihat untuk menunaikan perintahmu. Ya Allah, Ya Qadiyal Hajat, kembangkanlah lembayung dan gelombang rahmatmu kepada kami, ibu bapa kami, keluarga dan anak-anak kami, guru-guru kami, sahabat-sahabat perjuangan kami dalam majlis ini. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, Satukanlah hati-hati kami dan berikanlah kami ruang dan masa untuk bantu-membantu dalam menegakkan amal ma'ruf dan nahi mungkar. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhumah. Wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'asumah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan Terima kasih atas bacaan doa itu tadi Kunto melati tumbuh melata Burung merbah di pohon cemara Assalamualaikum pembuka bicara Selamat datang untuk semua Majlis mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan serta mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Tan Sri Abdul Rahim bin Muhammad Nur ke halakah bicara intelek siri ke-10 Anjuran Universiti Islam Malaysia. Majlis juga mengucapkan selamat datang kepada semua para tetamu jemputan, datuk-datuk dan datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin ke program Halakah Bicara Intellect ke-10 yang diadakan pada pagi ini. Halakah Bicara Intellect adalah satu sesi pencambahan bicara kepelbagaian ilmu yang dianjurkan oleh Universiti Islam Malaysia sejak Februari 2014. Ianya bertujuan untuk menyuburkan minda dengan kepelbagaian ilmu tanpa sempadan di samping menyungkil elemen-elemen wisdom dari sesi bicara ilmu tersebut. Tajuk yang dibincangkan meliputi semua bidang ilmu tanpa sempadan selagi ianya memberi pengertian yang berharga kepada manusia dan masyarakat. Seorang tokoh yang dikenali dengan gelaran Amir Khalaqah akan dijemput membicarakan sesuatu isu. Hadirin yang dihormati, majlis dengan sukacitanya mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abdul Munir bin Yaakob dan yang berbahagia Tan Sri Abdul Rahim bin Muhammad Nur untuk naik ke pentas. Silakan. Majlis menjemput Profesor Datuk Dr Abdul Munir bin Yaakob untuk memperkenalkan Amir Khalakah bagi Khalakah Bicara Intellect yang ke-10 kepada para hadirin dan seterusnya menjadi moderator pada pagi ini. Majlis dengan hormatnya mempersilakan Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bilalamin wa bihin astain Salatan wa salaman ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa asalabajibain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Yang uh, berbahagia Tuan Sri Rahim bin Makdur uh, Mantan Ketua Polis uh, Negara uh, Datuk-datuk, tuan-tuan, perempuan, profesor Distinguished keses Ladies and gentlemen uh, Saya mengalulukan bagi pihak Tan Sri uh, Presiden Universiti Islam Malaysia Pada tuan-tuan yang hadir pada pagi ini Terutamanya pada Tan Sri Tan Sri Yusono pada masa ini adalah berada di uh, Terengganu Kerana membuat presentasi tentang universiti ini kepada Majlis Agama Islam uh, Terengganu Terengganu uh, jadi kita tahu bahawa pada hari ini kita berasa begitu uh, bertuahlah mendapat seorang uh, tokoh yang begitu dikenali kalau dari segi uh, bahasa Arab tu orang yang dikenali itu tidak perlu lagi dikenalkan. Jadi beliau ni yang kita tahu bahawa berdasarkan pada Baru datanya yang ada pada kertas ini, jelas bahawa all the ways Keria yang berharga Tamsin ialah sebagai uh, pegawai polis Hingga ke tempat yang tertinggi sekali dalam perjawatan uh, polis diraja uh, Malaysia Dan uh, kita tahu bahawa kalau kita selalu membaca utusan Malaysia Uh, beliau mempunyai satu kolom di Sabah Malaysia dan uh, artikel yang terbaru pada minggu lepas iaitu menceritakan tentang bagaimana hubungan Mao Zedong dengan dia, dia punya menteri pertahanan Tan Sri ya bagaimana orang yang uh, dia percaya cuba melarikan diri oleh sesuatu uh, sebab yang ditulis oleh Tan Sri Beritanya itu terpaksa kemudian disebarkan. Itu juga isu keselamatan bagi uh, mungkin untuk negara China lah. Tapi kita di Malaysia ni kita tahu bahawa uh, kalau saya masih kanak-kanak dulu mungkin di antara yang di Dewan ni tak sempatlah zaman uh, darurat. Mati di Malaysia ataupun di tanah Melayu pada masa itu kalau nak berjalan lebihifiu bukan semua tempat kita boleh pergi malam tak bukan semua masa kita boleh uh, berjalan uh, sana ada checkpoint sini ada checkpoint uh, bagaimana negara kita menghadapi uh, tentangan daripada pihak utamanya uh, komunis tadi dalam uh, bilik sana pun transkrip sudah mencitakan uh, bagaimana keadaan negara bagaimana hubungan kita dari segi fahaman-fahaman yang tertentu yang juga ada kesan yang kepada uh, generasi satu generasi kita di Malaysia dan mungkin juga di uh, Malaysia pada hari ini dan kita juga dari masa ke semasa juga kita uh, mendengar saya juga minta juga apa ni yang baga Tan Sri uh, memberi penjelasan dari segi isu keselamatan hubungan kerana uh, kita Malaysia ni selalu meletakkan ada kaitannya dengan Indonesia. Uh, jadi sejauh mana perkara ini dari segi isu keselamatan dan juga mungkin dari segi kefahaman politik itu sendiri dalam konteks keselamatan. Jadi bagi sebuah negara, sudah pastilah keselamatan itu adalah satu perkara yang sangat utama. Cuma mereka yang hidup pada zaman di mana negara kita ini kurang selamat dapat mengasaskan bahawa betapanya kita menghargai dunia ataupun Malaysia pada hari ini keadaan yang aman, damai dan juga negara yang agak selesa dan selamat untuk rakyat Malaysia dan juga untuk kesan kepada di segi perkara yang lain lagi. Jadi saya tanpa membuang masa lagi, saya mempersilakan untuk pengetahuan uh, pada hari ini. Hari ini kita, hari yang pertama, Amir halakah kita iaitu yang berbagai Tan Sri Rahim bin Muhammad Nur. Aa, me memperagakan untuk memakai jubah Amir Khalaka. Jadi dalam seri yang ke-10 baru kita dapat menyediakan satu apa ni rope untuk identiti sebagai Amir Khalaka. Jadi yang pertama dulu Tan Sri Sonol masa itu tidak ada rope demikian. Jadi ini jadi dalam hidup ni kadang, -kadang Tan Sri orang tanya, apa yang pertama sekali bila datang ke universiti ini? Nampaknya Tan Sri merasmikan grup di bahagian universiti lah. Uh, Tan Sri uh, penis yang beri kebiasaan pada Tan Sri untuk uh, memperkatakan tentang isu keselamatan, keselamatan di uh, Malaysia dengan segala hormatnya. Uh, Mempersilakan yang bagi Tan Sri berpikir Lebih dulu dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim <coughs> dan uh, <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang mulia Profesor Abdul Munir, Yakub <coughs> dan uh, saya ringkaskan saja uh, tuan-tuan, puan-puan. Uh, so saudara-saudari so sekalian uh, Terlebih dulu saya <coughs> Merasa bertuah lah, Nak menyampaikan kata-kata bertuah Kerana sebagaimana disebut tadi Saya Yang uh, mem mem Memecah darah uh, Memakai jubah <coughs> Yang bakal Selepas ini dipakai oleh Amir-amir Halaqah yang lain Uh, ini satu tuah yang semua hidup saya rasa tidak akan saya dapat lagi. Uh, uh, selanjutnya uh, saya ingin menyatakan bila bahawa bila saya di di risik lah untuk datang ke sini memenuhi undangan ini saya merasa. Uh, pun satu peluang yang saya nak, uh, satu peluang bagi saya kerana saya ingat ini adalah uh, kali yang pertama saya diberi kesempatan untuk uh, menyampaikan uh, pandangan saya mengenai satu tajuk yang berhubung kait dengan soal keselamatan, bukan soal komunis, ya. Sejauh ini ada se adalah undangan daripada yayasan yayasan pengajian tinggi universiti tetapi lebih tentang bagaimana tan sri dapat menjayakan rundingan damai dengan cimping komunis itu terhad kepada isu itu walaupun uh, subjek itu ada kena mengena dengan uh, soal keselamatan jadi apabila saya di maksud saya ialah apabila saya di diberikan tajuk isu keselamatan ini su sudah jadi satu subjek yang cukup luas uh, dalam konteks negara kita uh, jadi hasrat saya ialah saya tak mau bercakap uh, longer than necessary uh, menjadi satu monolog saya lebih suka dalam masa sehabis-habis panjang saya rasa 40-45 minit. Itu pun kalau dibenarkan. Jadi kalau tidak pun sekurang-kurang setengah jam. Selepas itu saya nak berinteraksi. Ada participation daripada audience. Dan saya mendedahkan diri saya kepada apa juga soalan. Sama ada soalan-soalan yang berbangkit daripada apa yang saya cakap. Ataupun perkara-perkara, isu-isu tentang keselamatan yang saya terlepas pandang atau tidak cakapkan. Apa sekali sebagaimana saya diberitahu bahawa itulah falsafah penubuhan universiti ini mencari truth atau wisdom dalam kehidupan manusia. Ini. Boleh tanya saya sebarang apa. Di mana-mana saja di dunia asalkan menyentuh soal topik kita iaitu keselamatan. Nah, Uh, selanjutnya saya nak Menyatakan bahawa uh, Isu keselamatan ini Saya rasa lebih nak menggunakan Isu-isu keselamatan uh, In the plural sense Isu-isu uh, keselamatan yang uh, Melibatkan uh, negara kita Jadi uh, Sudara sekalian bila kita sebut istilah keselamatan bermakna istilah itu pertamanya ia berpunca daripada istilah selamat daripada situ jadilah keselamatan berarti bahawa bila kita menyebut keselamatan untuk menentukan supaya kehidupan rakyat negara kita sentiasa selamat itu sajalah ertinya Jadi apakah isu-isu Keselamatan berarti isu-isu yang Membabitkan soal keselamatan negara kita Dan oleh sebab itu Pembabitannya itu dalam erti kata uh, Ia menjejas Menggugat uh, Keselamatan Jadi apabila sesebuah negara itu Selamat berarti uh, apakah tujuan kita hidup untuk ordinary people lah, the majority of the people. Negara selamat berarti mendirikan rumah tangga, berpasangan mendiri rumah tangga, me, menyuburkan family dia, beranak-penak. Uh, berjaya dalam serba-sebi bidang kehidupan um, Tidak ada ancaman dari dalam atau luar negeri Itulah keselamatan Tidak ada peperangan Tidak ada pergaduhan Waktu siang atau waktu malam Itulah saja erti keselamatan Tidak ada ancaman itu berarti secara gelap secara hidden, secara underground ataupun secara terbuka yang kita dapat lihat. Ancaman seperti itu secara terdedah, tertutup, separuh tutup atau terdedah. Kadang-kadang kita oleh sebab kita terlalu aman itu banyak pihak mengatakan negara kita ini secara nisbah, secara rel relatif sejak kita merdeka. Sudah hampir 60 tahun, ya dua, dua tahun lagi 60 tahun. Kita relatif secara nisbah aman. Walaupun faktor-faktor di keliling kita begitu berbagai Kepelbagaian dari segi Sultan saya sudah berapa orang sultan Walaupun negeri tak sebesar mana Malaysia ni Ada pula Empat buah negeri tu tak ada sultan uh, Republikan lah macam saya ni Daripada Republik Melaka Tak ada sultan <laughs> um, Kepelbagaian dari serba-serbi Dari serba-serbi kepelbagaian dari segi kemahiran, dari segi uh, Intellect intelek, dari segi skill, kepelbagaian. Skill orang Melayu begini, skill keturunan Cina begini orang kita lah. Skill kemahiran intelek orang-orang India begini. Melayu, tu saya cakap lah, majoriti sini Melayu, skill dia. Juga pemahaman darah daging dia itu. Ber, berbagai. Disimpulkan berbagai kaum. Um, ini dipertajamkan lagi bagi saya. Sudahlah ini berbagai-bagai. Tetapi dipertajamkan pula uh, dari segi bahawa ada kumpulan yang migran tadi. Kaum yang Berhijrah kemari Dalam 100 tahun yang lampau 60 tahun yang lampau Atau lebih daripada 2 tahun yang lampau Datang daripada dunia luar Melaya Malaysia ini Hidup kemari Akibat jalannya sejarah kita Waktu itu Dan mencorakkan lagi memper, mem, Mempertajamkan lagi benda ini Tetapi syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala apa nama macam si bilang tadi sejauh ini hampir 60 tahun kita merdeka dan berdaulat sebagai sebuah negara bangsa kita maju serba-sebinya saya boleh bercakap dengan bongkak dan bangga kita maju sejauh ini tidakkah ini menunjukkan bahawa Malaysia ini selamat Walaupun tak dinafikan ada masalah-masalah yang kita nampak yang kita tidak nampak bayangkan sebuah negara yang mempunyai bilangan sultan-sultan yang begitu banyak, ya begitu banyak, tapi boleh boleh hidup sebegini maju sebegini. Kita dalam keadaan berbagai-bagai ini juga Telah dapat mengatasi satu ancaman yang Yang besar saya rasa Satu ketika dulu Iaitu ancaman Yang berpunca daripada luar Yang ancaman ini sebenarnya bagi saya uh, Merupakan Err uh, Menurut satu bagi saya lah satu ketika dulu uh, dunia ini menghadapi gelombang ancaman uh, gelombang ancaman marxisme yang berpunca daripada luar iaitu Eropah. Um apa nama? Uh, ialah ajaran-ajaran uh, komunis. Dia mula masuk di negara kita pada awal kurun lepas. Parti Komunis misalnya ditubuhkan pada 1930 itu pula lebih dipengaruhi mempengaruhi kumpulan atau kelompok tertentu kaum tertentu dalam negara kita kaum Cina lah jadi kita dapat mengatasi jadi mungkin orang kata oh kerana ada bantuan tentera Commonwealth kerana ada undang-undang yang ketat dan orang Melayu tak suka komunis. Tetapi, um, itulah negara kita ni tadi. Dalam istilah keselamatan itu. Jadi, oleh sebab uh, begitu jalan ceritanya, kita sebagai manusia ni, lumrah bahawa we take for granted. Ini satu masalah. Particularly bagi saya lah, orang yang Bukan saya yang mengampu diri sendiri. Orang yang boleh berfikir uh, keadaan aman dan senang orang hidup mencari makan di sini. Tok saya cakaplah begitu ramainya orang daripada luar daripada Indonesia, daripada Filipina. Kalau di Sabah itu Filipina. Konon banda-banda utama di Timur Sabah penduduk luar bukan orang tempatan lahat datu sempurna orang daripada Indonesia, Filipina duduk bertahun-tahun, berpuluh tahun sampai uh, tak nampak lagi orang tempatan begitu ramai. Jadi semuanya ini bagi kebanyakan orang kita tidak bertafakur sejenak. What's all this about? Kenapa kita begitu? Uh, sedangkan kita lihat uh, keadaan di Filipina, ya, yeah. keadaan di Filipina masalah masih lagi berlarutan. Uh, cakap saja nak akan diadakan bangsa Moro uh, meletup itu lagi. Empat puluh lebih ku, apa, polis kononnya sudah terperangkap dan bla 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 dituduhnya MILF yang sudah pun sign agreement dengan Kerajaan Manila uh, untuk menentukan bahawa masalah ini bisa diselesaikan uh, menjelang tamatnya pemerintahan Aquino uh, the Third ini. pun big question pernah saya meramalkan dalam konteks keselamatan di Filipina yang saya cuba nak sampaikan pada pagi ini it is a big question. Untuk menyelesaikan isu keselamatan yang besar di Filipina Selatan is a big question. Uh, apa namanya kadang-kadang saya rasa suruh yang pergi sana lah selesaikan benda ini. I amin, mean, uh, I amin. Mean. Kadang-kadang bercakap sendiri macam orang gila lah. Uh. Jadi ini dalam konteks ini kita tidak mau melihat. Karena itu jadi kita, apalagi kita melihat dunia Arab. Baru tadi sebentar saya mengeluh di depan seorang pensyarah daripada Libya. Dia kata, what is going on in the Arab world now? One issue after another. Sampai akhir-akhir ini, saya membalas SMS Tun Hamid. Bekas saya sekarang macam ada hubungan dua hala dengan dia. Saling sokong-menyokong. SMS lah. Uh, Tuan Hamid our bekas uh, chief justice uh, with all due respect to him. Saya kata saya saya tak faham dunia Arab ini. Dia begitu terdesak dengan isu-isu semasa, isu-isu yang membabitkan tribe dia, kelompok-kelompok yang minoriti. Ada yang memikir mesti kembali kepada zaman khalifah untuk menyelesaikan dunia Islam, dunia Islam ke, dunia Arab ke, lebih kurang samalah begitu. Sampai saya rasa dia terlupa bahawa mereka ini mempunyai satu musuh bersama. Uh, iaitu kewujudan uh, negara Yahudi di tengah-tengah uh, dunia Arab. Dia terlupa. Eh, sedangkan uh, musuh bersama ini semakin hari, semakin kukuh. Sampai kalau tak silap saya, sejauh mana dia dah berjaya bawah malam. Lah. Uh, Benjamin Netanyahu perdana menteri uh, apa nama Israel ini akan mencadangkan kepada kabinet dia sudah dibuat atau tidak wallahu alam, bahawa citizen kewarganegaraan Israel akan datang uh, dengan adanya pindaan perlembagaan Israel ini uh, pilot, apa nama Israelis uh, de, uh, de, yang berdarah Arab asal Arab dia ada uh, Arab uh, Israel adalah yang tak sempat lari uh, bila ubahan negara Palestin tahun 48 apa nama dia tidak akan akan di stop menjadi warga negara Israel ini satu lagi pencerobohan sudahlah teritori tidak mau dipulang masa diambilnya lebih banyak uh, apa teritori Arab ini lagi satu berlipat ganda tetapi Arab ini minta maaf kalau ada keturunan Arab sini saya nampak ada lah tetapi mereka lupa. Jadi saya kata ini apa? Ini ini saya tidak faham. Saya pun mesej kepada Tuan Hamid. Ha, dia adalah jawapan dia itu. Saya tak mau sentuh ha, Dia menyokong pendapat saya tetapi dia tambah lagi sikit. Ha, dia, dia lagi luas pembacaan dia. Jadi ini soal saya saya bercakap ni pasal soal keselamatan. Nah kita begini. Jadi apa yang saya maksudkan cakap saya ini ialah soal keselamatan ini uh, baik atau buruknya banyak bergantung kepada sejarah pertama sejarah negara itu yang kedua ialah kadang-kadang manusia yang menghuni negara itu dalam Melayu begini orang kata murah hati toleransi, toleransi dia tinggi dalam menerima untuk kebaikan blah, blah, blah. nah ada juga berkata, well pemerintahan yang bagus, tradisi uh, pemerintahan Inggris yang bagus dibandingkan dengan sejarah pemerintahan uh, bangsa orang putih ni yang lain-lain, Belanda, Portugis uh, jangan cakap lagi lah uh, bekas-bekas tanah jajahan Belanda, uh, Portugis ranap bila merdeka uh, uh, Indonesia? Uh, susah cakap lah Hari ini saya sentuh sedikit kalau ada kan uh, jadi um, jadi kesimpulannya saya rasa adalah kita begini maju begini selamat begini oleh sebab sebab yang paling uh, paling unggul lah ialah sistem kenegaraan kita melalui rundingan yang sering orang disebut social contract tidak boleh dinafikan sosial kontrak yang uh, dihasilkan oleh uh, nenek moyang kita lah meminjam istilah ni pengasas pengasas kemerdekaan Melaya waktu itu belum lagi Malaysia uh, sewaktu so uh, tidak uh, tidak uh, mencipta perlembagaan Melaya yang merdeka. Uh, of course Di belakang uh, Apa nama uh, Interaksi eh, uh, uh, Kumpulan Alih-alih politik masa itu Terdiri daripada UMNO Ketua-ketua ya, orang Melayu Pemimpin-pemimpin China, MCA Dan daripada India, MIC Pemimpin-pemimpin uh, kanan mereka Di belakang uh, mereka ini uh, Adalah kuasa Kuasa politik Inggeris Jadi kuasa politik Inggeris Sesudara sekalian pada masa itu saya bercakap Dengan ikhlas saya ini bekas uh, Ketua Canggongkan saya faham uh, What I'm saying Begitu juga di dalam pembentukan Malaysia, kuasa Inggeris ada Memain peranan Jadi kuasa Inggeris pada waktu itu Kebijaksanaan Penjajahan Inggeris Kita mungkin Mati hamun dia tetapi Dia ada kebaikan Inggeris ini sebagai kuasa penjajah. Dia mahu sesuatu Inggeris ini dia baru sesuatu itu dibuat bukan secara yang hirup pikok lah orang kata. Bukan dia nak melepaskan tanah jajahan dia itu bukan secara hirup pikok. secara revolusi bukan cara Inggeris. Ah, jadi cara pemerintahan dia tu pun banyak orang dah kata kita ni peninggalan Inggeris melayani bagus jalan raya lebih kurang ada jalan kereta api kalau beranding Indonesia dia kata peninggalan uh, pulau Jawa Sumatera akibat berpuluh tahun juga penjajahan Belanda uh, lihat bila dia tinggal jadi Inggeris ni begitu jadi Inggeris ni punya bijak dia bukan sahaja melihat uh, rantau ini tapi kerana kuasa dia sebagai satu imperial power dia tahu bahawa Sesudah matinya kuasa-kuasa tradisional empire barat ini, siapa yang akan mengambil alih? Waktu itu sudah ada dah, perang dingin dah ada dah, sama ada disebut ke atau tidak disebut, the Cold War ni berikutan daripada tamatnya perang dunia pertama. Apalagi bila tamatnya perang dunia kedua, sebagai world apa kuasa empire yang terbesar dia tahu siapa yang bakal menggugat empire dia atau mengambil alih secara halus atau secara revolusi dia tahu jadi oleh sebab itu apabila dia nak menyerahkan kita kemerdekaan akhirnya yang berlaku home rule pada tahun 55 melalui Pilihan Raya The First Election Home Rule 1955 berikutan itu sesepan dua tahun Merdeka tahun 1957 dan akhirnya Post Independence Pilihan Raya Umum Pertama Post Independent 1959. Jadi dia nak menentukan bahawa apabila berlaku pemilihan ni secara demokratik tidak ada gangguan-gangguan yang akan menyebabkan terhalang. Cara British menyerahkan kemerdekaan Oleh sebab itu Saudara-saudara, this I have Mentioned di dalam uh, Salah satu artikel saya Yang akhir-akhir ini, bila saya jumpa Cimpeng, minta maaf Saya jumpa Cimpeng uh, Semasa runingan, dia dia datang Ke Phuket itu bila semuanya Sudah di, dibereskan Dia datang itu daripada negeri China Untuk menyain saja uh, Dua tiga hari lepas itu daripada Phuket dia terbang ke Hatyai untuk sign ceremony. Jadi saya jumpa dia the first day he arrive in Phuket I was there putting the, uh, the, the the final touches to the agreement dia datang. So saya kata boleh kita berjumpa malam ni. Oh dia kata boleh, one to one saya kata. Bawa dia ke bilik tidur kamar saya di hotel di Phuket. Tabon Hotel, Tabon Hotel Phuket. Jadi saya almost 2 jam one to one. Tapi saya ada tape lah benda tu, perbualan. Dia ada tape tidak saya wallah wallah. Saya tanya berbagai-bagai, dia pun tanya saya, saya tanya dia, gentlemanly lah speaking. Saya kata, kenapa why do you pick up arms? In 1948 yang menyebabkan parti komunis diban di orang Indonesia kata di, di di di, di apa nama di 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 dibantai ataupun diharamkanlah bagi kita. Kenapa ai kata? Saya tanya ada makna. Pertama, you dah terlambat. Kalau you ikut gelagak Soekarno tu, dia mengisytiharkan kemerdekaan sebelum Belanda datang balik. Setelah Jepun serenda. Tak berapa habis Jepun serenda, Soekarno tu dah deklarasi kemerdekaan dia dengan Hatta dengan deklarasi yang pendek aja ayat dia satu perenggan kami bangsa Indonesia of course tumpah darah lepas itulah begitu juga Ho Chi Minh saya, saya bilang saya bercakap dengan dia tapi dalam bahasa yang lembut lah dia dengar aja you apa Jun 1948 sudah tiga tahun dah lambat British dah semua dah jejak balik bla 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 all the dust settle down you dah terlambat kenapa dia kenapa you Kemudian dia jawab lah. Bla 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 dia kata. Of course, dia tak mengaku dia yang start semua. Dia kata Central Committee lah punya kemauan. Tapi saya bukan untuk berkata siapa salah, siapa betul. Cuma saya menanya. Saya lagi saya tanya dia. Ah ini important. Tidakkah you tahu, you dah kaji bahawa it is a matter of time. Ini ada keluar dalam artikel mingguan saya tu. Tidakkah you tahu atau Central Committee tahu bahawa it is a matter of time before the london government akan meleburkan negara-negara uh, uh, koloni dia uh, di mana di merata dunia termasuk melaya singapura jadi you sabarlah saya kata sebab waktu itu tuan-tuan sekalian parti komunis melaya masih lagi halal dia belum diharamkan dia mendapat status Lawful di, dihalalkan di, di untuk berkecimpung dalam politik secara terbuka Oleh sebab ini yang dituntut oleh komunis Semasa British di Singapura menggelabah Sesudah Jepun hampir-hampir nak menawan Singapura Jadi dipanggilnya pemimpin-pemimpin komunis termasuk Jinping Dan setiap usaha parti komunis masa itu namanya LIHTAC dia panggil dan minta kerjasama Semasa pendudukan Jepun, Japanese Occupation Sebagai sayap kelima lah Menentang, itulah ada MPAJ ni, bintang tiga oh, Jadi Jinping kata no problem Laitak kata, parti kata no problem We are prepared to help you, our common enemy, the Japanese Dia kata, it is our job After all, negeri China pun menentang Parti komunis tahu oh, negeri China dah Dulu-dulu dah mentang Jepun sejak tahun 1937. Satu masalah besar. Rakyat Cina menentang Jepun, pendudukkan Jepun. Dia kata memang kita menunggu-nunggu tawaran daripada kamu. Tetapi, ada harganya. As a quid pro quo, kata orang putih. Apa dia? Kata governor tu. Yang yang berjumpa dia tu, governor British. Di apa nama, di Singapura kamu in the first place mesti menghalalkan parti saya, parti Komde. Oh, boleh. Jadi di legalize parti komunis. Jadi bergeraklah dia. Ha, kemudian bla bla. Jadi saya kata dengan cimpeng kembali kepada saya berjumpa dengan cimpeng Ini pun ada menyentuh soal keselamatan. Jadi saya kata, kadang-kadang saya berhujah tu secara logik. Si saja sebenarnya. Saya nak memalukan dia lah, pendek kata tujuan saya. Dia kata kalau hypothetically speaking kalau lah you sowok kuku dia kata you buat bodoh je. Ha, setelah you tahu bahawa it's a matter of time tadi. Melaya Singapura akan dimerdekakan oleh Inggeris. It's a matter of time. You continue your your party PKM ni halal. Uh, belum ada, belum tak timbul soal komunis ni menentang membunuh polis, membunuh askar Melayu. Jadi orang Melayu tu mungkin suka kepada komunis. Sebagaimana dia suka PKI ni, Parti Komunis Indonesia, orang Jawa, orang Minangkabau, semua suka. Sebab tak jadi saya kata semeto jadi bila ada election saya kata you boleh participate. Satu soalan yang Proposition yang menasabah Ini tidak You pergi melawan Sudahlah you belum tahu boleh menang ke tak menang Dengan kekuatan tentera Commonwealth Jadi soalan itu Dia tak jawab Itu sebagaimana saya uh, Sebut dalam uh, Dalam artikel Dia tak jawab Dia buat bodoh dia tak jawab Di mana mungkin uh, Jawapan dia tu mungkin saya uh, Bantai dia lagi lah Intellectually, Intellectually. Jadi apa nama saya dah merayau terlalu jauh Jadi uh, uh, Kembali kepada persoalan tadi uh, Ialah uh, Bentuk Kerajaan yang kita wujud Sangat penting iaitu perlembagaan Jadi perlembagaan kita itu Hasil daripada muafakat Tiga kaum terbesar Yang saya simpulkan Perlembagaan kita ini Tidak kiri leftis lah. Ha. Tidak terlalu kanan mementingkan kaum pemuda bla bla ya macam Amerika lah pendek katanya satu kes. dia di tengah-tengah soal berapa banyak kiri atau berapa banyak kanan itu saja orang sosialis pun boleh hidup tapi komunis tak boleh lah kerana dah diharamkan tadi cepat saya garanti I don't mind telling you saya garanti jika kalau PKM ni tidak mengangkat senjata tahun 48, dia mungkin boleh mengambil uh, bahagian pilihan raya. Uh, pilihan raya. Uh, kerana di belakang yang saya sebut tadi, British. Dia mengawasi segala keadaan itu. Jadi, apa nama dengan hanya perlembagaan kita ini tadi, hak uh, yang kita bilang social contract. Maka kita uh, uh, mengekalkan segala-galanya yang perlu dikekal, kedudukan Islam sebagai Raja-raja Melayu sebab masa zaman Inggeris pun dua perkara yang dia cukup takut sentuh. Budaya Melayu, kedudukan raja-raja dan kebudayaan Melayu. Dia tak boleh sentuh. Governor dia atau penasihat Inggeris dia yang ada dalam negeri-negeri Melayu, dia tidak boleh sentuh. Ini sensitif. Jadi benda ini diteruskan di dalam perlembagaan. Dalam Perlembagaan juga sebagai hasil muafakat itu kaum kaum lain India China lah sini sebelum Malaysia di, uh, diberi uh, pertamanya diberi warga negara status warga negara melalui sistem yang ada pada pada waktu itu jadi akibat daripada semuanya ini maka kita telah berjaya. Jadi uh, itu satu saya rasa yang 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 uh, yang uh, yang yang uh, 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 menyentuh keselamatan. Jadi jikalau ada pada masa ini akibat orang mungkin tidak tahu latar belakang perlembagaan kita. Uh, saya dengar ada kalangan orang-orang kita yang terpelajar, mungkin profesor-profesor uh, tak kira kaumlah. Melayu, Kadaza di mana Cina, India, dia macam terlupa bahawa adalah buku walaupun segelintir yang mempersoalkan ini. Mempersoalkan eh uh, kenapa ada ini, kenapa ada itu Padahal dia terpelajar ini um, uh, Kenapa ada status Bubi Putra Ada ini artikel 153 Ada special artikel dalam perlembagaan tentang agama Islam sebagai bukan official religion tetapi agama persekutuan ha, maknanya tu dari segi syariat actually lah syariat Islam walaupun bukan agama resmi ha, macam agama resmi Saudi barangkali Islam tak tahu lah saya lah ke konstitusian begitu tetapi dipersoalkan jadi eh, apa tujuan dia apa tujuan dia Ayat itu satu persoalan Adakah kita boleh tuduh Adakah ini mereka terpengaruh oleh um, Apa yang saya bilang Gelombang dunia sekarang Iaitu hak asasi Sebentar lagi saya sebut Bagi pendapat saya Puncanya, asal-usulnya uh, Apa yang disebut uh, Bidang hak asasi Yang telah diterima pakai oleh Pertubuhan bangsa-bangsa bersatu tiga atau empat bulan selepas penubuhan negara Israel. Negara Israel, saudara, ditubuhkan pada apa nama bulan Jun. Tak silap saya, tahun 48 selepas Perang Dunia Kedua. Asal-usul negara Israel di semua orang tahu. Tetapi saya rasa sebagian besar di sini tidak tahu Asal-usul, punca Kenapa uh, Selepas Beberapa bulan sahaja In the same year, 1948 Bangsa-bangsa di, di pertubuhan bangsa-bangsa Bersatu juga Diistiharkan, diterima pakai Sebagai dasar Oleh uh, Pertubuhan ini, UN United Nations uh, ini Bahawa uh, mesti ada Mesti dipakai di seluruh dunia, apalagi negara-negara anggota UN, apa yang dibilang UNHDR, United Nation uh, apa nama, Declaration, deklarasi hak asasi manusia di bawah nawangan bangsa-bangsa bersatu sebagai satu semacam corollary, satu logical consequence berikutan tertubuhnya negara Yahudi di tengah-tengah bumi Arab. Banyak orang tidak tahu. Tetapi saya, itu pendapat pribadi saya, ini sebentar lagi saya luahkan. Jadi saya tanya, adakah yang saya sebut intelek-intelek tadi yang mempersoalkan asas-asas penubuhan bang, negara bangsa kita ini dipersoalkan? Ini soal pokok yang membabitkan isu-isu keselamatan. Ha. Jadi itu satu saya habiskan di situ saja Kemudian Kalau disebut isu-isu keselamatan ini Selain daripada itu saya rasa uh, Negara kita ini Tuan-tuan so, sekalian Daripada awal Mula-mula ya Sehinggalah sekarang Negara kita Kita banyak terdedah kepada perkembangan-perkembangan di dalam kawasan di luar negara kita dari dulu sampai sekarang kalau dulu daripada negara China misalnya cukup kuat pengaruhnya terhadap isu-isu keselamatan negara kita memang betul kalau saudara ikuti macam profesor tadi ada sebut uh, apa profesor Abdul Munir sebut uh, membaca mingguan uh, apa kolom mingguan saya nah, ada sebab saya menulis tu kerana berkait dengan apa nama keselamatan negara kita cuma saya ni putar belit apa belit-belit lah uh, terlalu panjang sampai orang kata ah, apa tang sebut negeri Cina punya pasal nak suruh kita jadi negeri Cina ke tidak itu sebenarnya Ha, tidak, tidak. Jadi apa nama dulu pada suatu ketika semasa gelombang bertiup di seluruh dunia gelombang Marxisme. Dia melanda dunia Arab. Saya diberitahu oleh profesor daripada Libya tadi Tansri dunia Arab pun teruk dilanda oleh Marxist ideas. Di Yaman, di Mesir itu saya cakap, di Libya, di bla bla. Dilanda Marxism memang betul. Malah Ba'ath parti itu tak silap saya Parti sosialis Marxis Cuma tidak komunis saja Tetapi tetap Marxis lah Okey Soekarno Dia mungkin tidak komunis Dia pakai songkok komunis Tapi dia Marxis Soekarno bagi saya Adalah seorang nasionalis Tetapi akidahnya Kalau saya bisa meminjam Istilah orang agama Akidahnya Marxism Saya ada bawa buku dia penulisan-penulisan uh, dia dalam tahun 30-an. 200% dia seorang Marxis, memuja keagungan Karl Marx. Nabinya orang uh, Marxis ini. Uh, tetapi orang Indonesia sokong dia. Rata-rata kerana kepintaran dia yang dianugerah Tuhan. Berpidato, menulis, susah so cakap, inteleknya tajam dan sebagainya. Jadi, uh, <coughs> apa nama tadi, pengaruh daripada kawasan luar. Kalau dulu saya bilang negeri Cina gede. Dah habis Mao Zedong gede. Ah sekarang negeri Cina setelah dia selama hampir 30 tahun merana semasa pemerintahan Mao Zedong hampir 30 tahun 70 juta rakyat Cina orang apa kedana kedanalah mati mati kerana dasar-dasar yang buruk selain daripada mati kerana cuaca buruk ada famine saya tidak nafikan tetapi saya dah membuat kajian itu paling banyak dalam tempoh 4, 5, 6 juta memang Cina dilanda saban tahun kadang-kadang satu tahun tu tak begitu kuat tapi ada famine Aa, keadaan kebuluh kerana cuaca Aa, taman tanaman tak subur bla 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 tetapi 80% 80 to 90% 70 dari 70 juta Kematian ini Akibat daripada dasar-dasar Buruk Saya sebut dalam artikel gila Tapi tak ada bantahan daripada kedutaan China Kerana saya menggunakan istilah Teruk ha, memang betul pun Saya ada otoriti ha, Kerana dasar buruk Jadi Waktu itu inilah dasar-dasar mazitong ni Yang nak dibawa ke negara kita Melalui Parti Komunis Melayu Kenapa saya kata begitu? Kalau sesedara tengok Perlembagaan parti, nak melihat Tubuh atau Ideologi sesebuah parti Apa cara perjuangannya, eh tak dapat tidak Tengok kitab dia Al-Quran dia lah, minyam, Bible dia Bible dia, iaitu perlembagaan dia Nipis saja perlembagaan Dia tu, ada dipindah Tahun demi tahun, sesudah Uh, Mao Zedong, tank shopping naik, uh, dia ubah sikit lah dia nak adjust himself uh, tetapi semasa Mao Zedong perlembagaan dia jelas menunjukkan bahawa ideologi parti komunis Melaya ini tahun 60-an, 70-an uh, lepas itu Mao Zedong mati, dia mati tahun 76 1976 jelas di situ perlembagaan dia menyebut bahawa apa namanya ideologi akidah pendek katanya kita minyamlah istilah ini parti komunis melaya ialah menghayati mengembangkan melaksanakan tiga serangkai ism isma ism marxism leninism mao zedong thoughts mao zedong thoughts pemikiran-pemikiran mao zedong cuma dia tak sebut maoism lah jadi tiga serangkai di diadun menjadi satu. Itulah yang diperjuangkan oleh PKM, CPM dan juga Parti Komunis Indonesia, PKI. Dua parti serangkai ini. jadi apa yang berlaku bila kalau saudara ikuti tulisan saya dalam mingguan Malaysia itu, apa yang berlaku di China tahun 60-an ya di kemuncak kegilaan Mao Zedong ni menjejas negara kita dan uh, dan uh, negara Indonesia melalui PKI. Itu satu tapi sekarang dah reda daripada negeri China. Yang menyukarkan kita nampak sekarang ialah perkembangan-perkembangan yang berlaku dalam negeri Our Brothers. Di Timur Tengah, minta maaf saya cakap uh, Yang berlaku sekarang Banyak mempengaruhi Atau menjejas Apa yang kita Cuba nak uh, bahas pada Pagi ini ialah Isu keselamatan, banyak sekali uh, Menjejas Atau uh, Membabitkan isu-isu keselamatan uh, Negara kita Uh, saya baru tadi sebut saya tak faham mentaliti dunia Arab ni. Uh, apa satu demi satu kumpulan-kumpulan bertindih redundant. Uh, ambil satu contoh uh, al asad ya, yeah. uh, Alawiyah katanya ya. Yeah. Dia ni uh, kumpulan minoriti Alawiyah dah memerintah Syria sekian-sekian lama. Uh, sekarang anak dia <coughs> Mengenta uh, Sekian lama Kemudian ada tentangan rebel Sedang rebel ni busy Menentang Eh timbul lagi satu IS pula Sampai saya pun Tidak faham um, Dan Ini ditajamkan pula uh, Adanya Apa nama Kumpulan Memperjuangkan sesuatu demi bukan untuk tak baik. Semua kata untuk kebaikan dunia Islam, dunia Arab untuk kebaikan. Masing-masing kata kebaikan. Tetapi dalam dia kata untuk kebaikan itu, dia membunuh sesama dia. Dia membunuh tu pula. Na'udzubillah. Min Minjam istilah Arab. Membakar. Baru-baru ini katanya 21 orang apa Kristian Christian Christian Egypt ni ya yeah, yang asli very very asli tau uh, orang kata kuno punya Christian lah bukan yang baru-baru ni tuan-tuan 21 orang daripada Libya dia bakar hidup-hidup jadi saya tidak faham lah masalah a -a -a, a -a, jadi apa nama Where do we go? Dan bila ini terbabit, negara kita. Nauzubillah kalau tidak ada lah uh, undang-undang yang cuba nak di kita ini pula pemerintahan kita bila dah habis komunis 20 tahun kita punya komunis buang IAC. Mula-mula saya menyangka hendak dipindah. Benda nak pindah IAC ni masa saya lagi dah cakap. Kita pun dah membuat usul kalau nak pindah sekian-sekian section untuk di Uh, mana yang kira terlalu drakonian sekarang orang masyarakat dah berubah komunis dah tak ada lagi tapi tup-tup bila saya dah tak ada lagi di Bukit Aman pop dia pancung terus lepas itu pula seperti dijanji, nak dibuang uh, akta hasutan wih sudah jatuh ditimpa tangga saya sampai saya Uh, dipanggil oleh, diminta oleh uh, Mingguan Malaysia, memberi di, di wawancara saya, saya sebut Jadi artikel saya tu Kebetulan keluar pada hari pertama Persidangan Agong Amno Baru-baru ini, sudah saya diberitahu Perwakilan ditunjuk, ini Raimno Kata begini, dah you buang ASE nak buang atas, eh Where do we go from here? Dari segi mengawal Keselamatan Sebelum masa saya Menjawab itu, IS ni belum mengembang lagi sehebat ini begitu cepat masa berjalan sebagaimana saya diberitahu malam tadi gadis comel comel budaknya 14 tahun ni kalau menengok gambar yang walaupun tak begitu terang budak ni comel mukanya yang 14 tahun ni budak daripada kelang ya selangor yang bakal pergi ke mesir untuk sama-sama mengabdikan diri Kedalam uh, kancah Yang saya katakan tadi itu Di Iraq dan Syria Sebenarnya Polis dah tahu 2-3 tahun yang lepas Nak cukup tak boleh Kerana tidak ada Undang-undang untuk menangkap Sebagai Pencegahan Ini saya dah komen Terhapusnya ISA ini Salah satu kesan buruk Ialah ketandusan Undang-undang untuk menangkap, menahan atau memetik bunga ini atau petik ini sebelum dia menjadi buah melebar. Ah, ini yang jadi. Jadi kena menunggu kembali kepada cerita gadis 14 tahun ini. Kena polis, kena tunggu oh, special brand lah tu. Kena tunggu dia. Eh bila ada nak beli tiket? Tapi evidence ada uh, melalui SMS dia. Dia mesti dah dah pintas tu. Pemintasan, pemintasan dah dibuat. Ha, itu itu kerja-kerja SB lah. Bila dia nak beli tiket ni? Bila nak beli tiket ni? Bila dah beli tiket tu pula, disimpan aja rumah dia. Bila dia nak pergi airport ni? Bila dia nak pergi airport ni? Ha, jadi ini dalam konteks menangani isu-isu keselamatan, tidak adanya apa nama bab pencegahan ini. Nauzubillah, dielakkan Tuhan lah benda macam ini um ya orang yang champion hak asasi apa Tan Sri Rahim nak cakap ni ini dia bercakap menentang uh, uh, apa hak asasi dia kata tapi saya kata hak asasi ni semua orang ada hak asasi masyarakat as a group ada hak asasi Baru-baru ni saya ada buat statement ha, dia memikirkan hak asasi dia je eh saya ada hak asasi polis ada hak asasi semua ada pokoknya adalah apakah untuk keselamatan rakyat Mula-mula tadi saya bilang Selamat Kita tak kisah hak asasi siapa Asalkan untuk menegakkan keselamatan Majoriti Itulah kita wujud Dalam sebuah negara bangsa Jadi <tuh> uh, Saya tak mahu terus-teruslah Masa yang singkat ini Saya kena menyebut asal-usul hak asasi ini nanti uh, Jadi ini kita Isu keselamatan negara kita yang berpunca daripada kawasan di luar negara kita. Jadi Indonesia, saya ketepikan dulu. Uh, punca daripada Indonesia. Uh, walaupun tadi, sebentar tadi, semasa nak menunggu masuk sini, saya dah sentuh sedikitlah keadaan di Indonesia sekarang. Uh, yang membabit isu keselamatan negara kita. Lagi satu saudara yang uh, mungkin you nak buat kajian sebagai pengkaji mungkin setengah daripada saudara, -saudara di sini adalah bakal-bakal memiliki master's degree atau PhD tapi ini saya punya nukilan atau pemikiran saya lah buruk baik I'm entitled to my opinion kalau kamu sayangkan negara ini jadi di dalam dunia yang serba canggih ya dengan begitu pantas macam kilat maklumat disebarkan buruk baiklah melalui social media media sosial internet whatever you have facebook dan sebagainya maklumat buruk baik disebarkan untuk uh, kononnya uh, just uh, information for information sake bukan ada tujuan tak baik tetapi si penerima bagaimana ah ha. bahawa kadang-kadang kita kita tu maknanya bercakap orang Melayu. Saya bukan anti Melayu bila saya menyuarakan benda ini. Orang Melayu kita di Melaya. Melaya, tanah Melayu lah. Oh, Semenanjung. Kita terlupa bahawa Semenanjung ini atau Melaya ini tidak lagi Melaya. Masa tahun 50-an uh, sebelum Malaysia diwujudkan. <coughs> Jadi... Uh, sensitivity sensitiviti itu harus kita berwaspada sebelum kita mengembangkannya makna cakap saya ialah akan timbul berbagai isu yang menyentuh keselamatan dari segi in kekukuhan negara ini integrity of our country satu persekutuan Malaysia ini. Zaman sekarang ini, eh, uh, saudara, saudara adalah zaman, I said, hak asasi. Whether you like it or not, hak asasi. Di sana sini ada seruan-seruan, sikit-sikit, referendum, penghutan suara. Ini Malaysia ditubuh waktu dulu. Kebanyakan pengasas-pengasas daripada orang Sabah, Sarawak yang bersetuju masuk Malaysia ini, Dah tak ada lagi dah. Semua dah meninggal. Jadi dia begin to question. Seperti mana jugalah orang-orang kita yang saya sebut tadi mempersoalkan eh kenapa begini, kenapa begitu. Begitu juga orang-orang Sabah dan Sarawak. Ini minta maaf, saya bercakap terus terang. Jadi hati-hati. Kerana apa yang berlaku politik di Kuala Lumpur ni, hiruk pikuk di Kuala Lumpur ini, di Semenanjung ini, mendapat apa namanya, apa pemerhatian, pengamatan, dia amati oleh pihak-pihak di Sabah dan Sarawak. Saya berterus terang lagi dalam soal hak-hak uh, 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 peribumi bumi putera. Uh, kalau tidak ada Malaysia ni, Melaya kita saja uh, itu sendiri. Apa uh, nama mudah saja soal bumi putera orang Melayu lah. Uh, agama bumi putera. Eh, agama orang Melayu lah. Kalau tak ada Sabah Sarawak. <tuh> bila kita cakap pasal uh, memertabatkan uh, soal agama, soal bahasa, soal itu, soal uh, kita oleh uh, mengatakan oh, gini, gini, gini apa mungkin. Tetapi bila kita sebut kita tu makna orang Melayu lah. Uh, orang Melayu sini. Minta maaf, walaupun di sini ada seorang non Melayu, saya diberitahu ini saya kurus address kepada pendengar-pendengar uh, Melayu pada ini yang majoriti ya. Jadi dalam konteks Malaysia sekarang, bila kita sebut Bumi Putera, jangan kita lupa. Eh, jangan lupa. Ada di seberang sana. Tetapi yang sana disebut tidak kebanyakannya bukan Bumi Putera, pribumi. Maknanya samalah. Majoriti pribumi sana di Sabah Sarawak, majoriti ya, yeah. dia yeah, Kristian. Kalau di di Sarawak, dia uh, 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 bukan katolik lah Orang Iban uh, Kebanyakan dia orang ni bukan katolik uh, Tetapi di Sabah Kadazan Saya ingat 100% Dan uh, orang Dusun uh, Dia kebanyakannya katolik uh, Dan katolik ni uh, Dari segi pegangan akidah dia Meminjam istilah lagi Dia lebih kuat Lebih kuat uh, uh, Daripada apa nama Uh, Sarawak uh, Kristian Sarawak. Di, di Sarawak uh, Pada pandangan saya, mungkin saya tak betul Tapi itu pada pemahaman saya Jadi apabila misalnya Dalam soal pemakaian Allah Misalnya saja uh, Saya bercakap ini bukan saya anti Islam Tidak, jadi sebagai seorang yang Memikirkan keselamatan Pengukuhan Negara kita sebagai sebuah negara Yang merangkum Sabah Sarawak Kecuali kita dah tak nak Eh, ni memenangkan kepala, engkau merdeka lah. Ha. Kecuali kita berfikir begitu. Tetapi kalau kita sayangkan negara bernama Malaysia ini, buruk baiknya. Mungkin kerana sebab minyak ada sana, kelapa sawit banyak Sabah Sarawak. Ataupun untuk mengelakkan Sabah Sarawak ini join Indonesia. Ataupun mungkin, satu ketika dulu Singapura. I don't mind telling you, we have intelligence. So waktu Singapura di saat-saat nak berpisah, nak ke berpisah ke apa ke? Sebelum Lee Kuan Yew menonjolkan uh, masa itu dia muda lah. Orang dah warning dia, kalau kamu bertegas sangat dengan konsep Malaysian, Malaysia, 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 siang malam, you berkokok. Politik lah, dia nak menjahanamkan MCA. Tujuan PAP masa itu supaya Tengku Abdul Rahman ni membuang MCA dan dia nak PAP dengan Lee Itu strategi dia. Jadi dia gasaknya, dia bahamnya Malaysia, Malaysia, Malaysia. Berbagai. Jadi ada orang uh, PAP ni, eh you bayar, you orang Melayu ni, ini amount to, too, much too soon lah. You minta ni. Ha, orang Melayu dia ni nak kentongkat. You nak macam meritokrasi, habis lain tampukan Melayu. Singapura boleh lah. Dia kecil tapi Melayu jaga baik. Dia dengan Sultan, eh dia tak kira. ni, dia nak cepat dia. Eh. Akhirnya, ah itu yang terjadi. Tengku dah fad up, buang dia. Tetapi di saat-saat Lee Kuan Yew ni tadi, ini bercakap ni, jangan keluar sok kawas, udahlah. Marah kerajaan Singapura. Lee Kuan Yew ni pun dah masuk hospital, hidup lagi. Ha. Jadi pada masa itu, <coughs> ada beberapa pemimpin kanan PAP, salah seorangnya, tak silap saya, jawatannya, Presiden Trade Union Singapura, seorang Cina Singapura. Dia ada logik. Dia kata kita jah buat bodoh dulu. Kalau kita pergi, kita bawa serawak sama pergi. Hahaha, <laughs> kita bawa serawak. Dia tahu Singapura standing alone. Singapura susah mau hidup bagi dia. Susah apa dia ada? Cuma service industry, pelabuhan, lapangan terbang barangkali the top three in the world pada masa itu. Suatu ketika pelabuhan Singapura number two in the world. Selepas London ke Tokyo lebih kurang. Ha. Jadi dia kata lain dia kita, kita tak ada apa. Kelapa sawit, getah, biji timah tak ada. Masa itulah biji timah kuat. Jadi dia kata kalau ini kita bodoh. You orang kata jangan nampak sangat. You buat bodoh lah. Tapi dia tak peduli. Lee Kuan you lah. Ha. Dia nak bawa masuk Sabah. Dia nak ganyang Malaysia. Malaysia. Ha, ini dicium oleh special brand. Dan kita follow that information which is true. Tapi Lee Kuan Yew tak sabah Pecah 1965 dan dia pun merdeka. Okay, that is history. Jadi <coughs> di mana saya ni? Ah, jadi di sini kembali tadi saya cakap bahawa jangan lupa kita ini ada Sabah dan Sarawak. Dalam soal uh, peribumi bumi putera ini kita hati-hati apabila dalam soal-soal misalnya uh, pemakaian kitab Injil dalam bahasa Melayu. Bila kita sentuh kuat-kuat bagi orang di Kuala Lumpur, <tuh> tak boleh mana kecil hati orang Sabah Sarawak peribumi dia tu kita mendapat information dia terasa tapi dia tak suarakan dia simpan eh kita ni apa second class ke dia bilang second class ke Tiba-tiba pula Datuk Ibrahim Ali, mari kita bakar buku. Eh, kitab Al-Quran. Eh, nasib baik dia tak kena cas under Sedition Act. with your respect. Saya kenal dia rapat, Datuk Ibrahim Ali. Pengarah, apa nama, perkasa. Dia buat statement openly. Dia menyeru kepada, apa nama, kononnya dia dapat maklumat. Saya cek, betul ke Datuk cakap macam ni? Tan Sri, ni dah silap sangka. Sebenarnya saya kata, kalau diterima di sekolah-sekolah, di Semenanjung lah. Dia dapat information bahawa kitab Injil dalam bahasa Malaysia ini diterima oleh murid sekolah. Ha, untuk melemahkan iman budak-budak Melayu yang mentah lagi ni. Jadi orang Melayu kita bakar. Eh tak boleh. Ini kitab suci. Bagi dia kitab suci. Ini satu. Mungkin dia akan menjadi api dalam sekam. Ah, ha sedikit demi apatah lagi dalam zaman sekarang zaman hak asasi ini sikit-sikit referendum sikit-sikit pengutan suara ini cerita persetujuan agreement Malaysia ni dah 60 tahun 50 tahun 70 tahun it's time we review akan berlaku sudah berlaku di mana-mana baru-baru ini Scotland yang disebut Britain tu negara yang matang pun ada ada nak berpisah Ah nak berpisah. Ah, jadi kecuali majoriti yang mendengar ni okey lah Tan Sri kalau dia nak keluar keluarlah. Ah kita pun dengan sendirinya, ah kita boleh hidup. Saya nak menambah sebelum saya menutup. <tuh> Jangan lupa bahawa dalam konteks politik sekarang tanpa Sabah dan Sarawak. Ah, ini soal politik lah. Saya tak menyentuh soal keselamatan. Dalam konteks politik sekarang, <coughs> boleh dihitung, jikalau kita tidak ada deposit tetap, fixed deposit yang dibilang oleh orang politik, iaitu Sabah dan Sarawak, come next election, belum tahu parti berasaskan politik Melayu ini. I think nyawa-nyawa ikan lah. Cuma sesudah mengambil kira eh berapa ada fixed deposit di Sabah, berapa ada fixed deposit di Sarawak. Hidup kita ada nafas sikit lega sikit. Ini lagi satu pemikiran yang strategik bila kita menyentuh soal keselamatan. Ini sudah uh, uh, apa uh, fakta terbentang. Uh, saya sebenarnya dah sampaikan benda ini kepada Uh, bukan Perdana Menteri kepada uh, uh Datuk Syafi'i. Datuk Syafi'i, saya jam dengan dia, saya bincang dengan uh, ubaya, ubaya You sampaikan ini kepada majlis tertinggi, Ubaya-Ubaya benda ini. Harus disekat. Uh, dia tu brick by brick, brick by brick, dia menahan. Uh, apatah lagi zaman sekarang. Apatah lagi zaman sekarang. telah merebak. Gelombang zaman sekarang gelombang hak asasi manusia ha, manusia ha, kita ini saya bercakap ni sesuai dengan topik apa nama soal keselamatan ha, itu satu ha, apa nama akhirnya ha, ha, saya nak menyebut soalan hak asasi hak asasi ini tadi sebelum saya duduk untuk melayan soalan soalan saudara. Nah, hak asasi. Ini ada berhubung ke, bagi saya lah. Mungkin saya ni bercakap gila. Otak saya dah miring. Itu terserah kepada saya. Tapi saya berhak atas pendapat saya. pendapat saya. Dan saya bukan anti anti Yahudi. Sebagai satu umat. Kelompok umat lah. Dia ada sumbangan dia. Sampai cerita pasal Yahudi ya. Karl Marx ni, dia mati Uh, pada tahun bulan Mac Tahun uh, 1883 uh, Soekarno ada mengenang Dalam buku dia saya bawa ni uh, Yang bertajuk Di bawah bendera revolusi Yang mengandungi esei-esei Tulisan-tulisan Soekarno Dalam majalah uh, Bendera revolusi lah Apa nama dia, dia tulisnya pada bulan Mac 23, 24 hari bulan Mac Tahun 1933 genap 50 tahun matinya Karl Marx. Dia mati di London. Uh, dia ada patung dia di sana. Wah dia punya memuji eh, Soekarno ni. Jadi Karl Marx ini bini dia pun dia Jerman, asal dia Jerman, Yahudi Jerman lah. Dia ni siang malam dia bermimpi pun dia cakap pasal nak mengembangkan idea dia komunis ni. Sampai bini dia naik bingung bini dia pun nama Anna Ruben Trop namanya. Ambil bini dia tak boleh tahan lagi perangai dia ni pendek aja orangnya. Tidaklah tinggi ha, apa nama Ambil bini dia kata eh bang dia kata engkau ni satu macam aku perhati akhir-akhir ni melampau-lampau lah dia kata siang malam sampai aku nak cakap benda soal makan minum pun dah tak ada engkau asyik ni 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 dia kata. Ha. <tuh> Jadi dia pun agak dah fed up bini dia beletih begitu. Ini saya meng, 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 men, apa nama menokok tambah lah ha, tapi itulah maknanya ni bini dia dah risau lah ha, risau. jadi dia jawab begini eh dia kata engkau apa tahu aku nak ceritakan tidakkah dia kata siri-siri Nabi tu semua orang Hebrew Ah, ha, cuma satu je lah iaitu uh, Nabi Muhammad lah of course nah, Yahudi dengan Arab ni lebih kurang dia sepupu dua pupu lah begitulah uh, banyak persamaan Ah, bla bla bla. Ah, cuma putar blade siapa lebih blade dia kuat daripada putar blade siapa lah. Ah, dia kata engkau mana dia tahu dia dia kata ini mai aku cerita engkau tak tahu ke semua siri-siri nabi ni daripada bla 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 no saleh nana -nana semua Musa Alaihissalam, salam semua orang Hebrew ni. Dia tak kata Jew semua Hebrew dia kata. Ah, apa salah aku nak ikut jejak langkah mereka? Aku pun nak jadi Nabi. Ah, dia dah kata begitu. Ah, ya. Yeah. Ah, jadi dia startkannya ajaran dia itu. dia dia kata apa? Kata Karl Marx. Ini dia kata dunia ini dah kelam kabut. Manusia saling membunuh. Totally because of terlalu banyak agama. Dia melihat kesengsaraan manusia di Eropah saling membunuh. Kerana agama lah ni dia kata. Perang salib jangan sebutlah. Kerana agama ya paling peperangan yang terbesar antara Islam dengan Kristian uh, kafir ni berlaku masa perang-perang salib. Uh, jadi dia kata ini tidak menjamin dia kata keamanan manusia. Penindasan, pembunuhan demi Tuhan masing-masing dia kata. Blah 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 tapi dia dia tak percaya Tuhan sebenarnya. Jadi dia kata ah ini dia pahaman aku ni di mana tidak ada penindasan manusia hidup equality bla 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 apa dia yang terkenal istilah dia tu uh, from each according to his ability to each according to his need Buah, macam, macam lah dia dipendekkan cerita uh, dia menjadi satu pegangan baru menjadi satu perjuangan politik merebak seluruh seluruh dunia jadi sebenarnya Karl Marx ini saya masih bercakap pasal hak asasi ini. Karl Marx ini ialah satu cara Yahudi untuk menyelesaikan masalah manusia sejagat. Melalui ajaran Marxisme dikembangkan menjadi komunisme. Sama rata hak. Tidak ada penindasan, cara dia. Satu lagi kumpulan yang Yahudi juga ni pemikir-pemikir Yahudi oleh sebab melihat kesengsaraan penindasan terhadap orang Yahudi di Eropah yang hidup dalam buangan yang dibilang apa diaspora ni ialah pemikir yang Memikirkan bahawa fight for emancipation pembebasan Yahudi di Eropah akhirnya mereka berjaya slowly berjaya dan tetapi sebaliknya bila dia berjaya bebas bebas dari segi apa Ber, berpartisipate dalam politik Membuat kekayaan dan diterima oleh masyarakat umum pemimpin-pemimpin di negara ini, tetapi menimbulkan akhirnya bibit-bibit bertambahnya pahaman nasionalisme yang dibilang orang politik fasism kemuncaknya ialah nazism pada kurun yang lepas akhirnya berkemuncak dipendekkan cerita lain ialah pembunuhan beramai-ramai Yahudi masa Perang Dunia yang kedua. Jadi apa namanya pembunuhan beramai-ramai itu bagi pemikir-pemikir Yahudi ah, inilah akhirnya akan tercipta negara menyedarkan manusia yang kononnya dah maju ini bahawa emancipation Yahudi di Eropah tidak menyelesaikan azab sengsara Yahudi. Dia mesti mempunyai sebuah apa yang dia panggil the promised land lah iaitu Israel. Dipendekkan cerita also tertubuhlah negara Israel tahun 48 bulan Jun dengan sokongan kuasa barat kuasa barat. Of course di belakang kuasa barat itu memang dah dibelit oleh pemikir-pemikir Yahudi terutama di Perancis kurang-kurang sedikit di US pada masa itu tetapi dia kuat di Perancis, di Belanda dan di UK. Ya. menyokong penubuhan Israel Lord Balfour, ya semua tahu ya. Ah ha, siul Dia pun separuh Yahudi. Lord Balfour. Tetapi bila ditubuh negara Israel dan memang dah diduga oleh orang-orang Yahudi, ya pemimpin Yahudi dunia ini, bahawa tak semua akan berhijrah balik dia bilang Alia ya Alia Alia ni pulang ke negara asal Alia A L I Y A Tak semua sebab mana yang di Amerika David Marshall Singapura misalnya Yahudi, dia tak nak balik ha, dia one of the chief minister masa rundingan baling uh, 1955 dengan Chimping eh dia ada pergi wakil Singapura ha. dia tak balik dia dia nak mati dia sebagai rakyat Singapura tapi dia menyokong perjuangan Yahudi antarabangsa Jadi jadi soalnya tak semua balik ini apa jadi orang masih lagi duduk di perantauan. Ha, itulah timbulnya 3 4 5 bulan selepas penubuhan Israel diluluskan oleh United Nation. Apa yang dinamakan United Nation apa nama apa nama human rights declaration di declare untuk mainly to me mainly untuk menyelesaikan masalah orang Yahudi yang duduk di perantauan. Tetapi of course sesuatu yang seperti itu mudah dipergunakan untuk faedah seluruh manusia yang menghadapi keadaan yang sama. Ah misalnya orang Thailand, orang Melayu Thailand, eh dia bagi dia hak asasi penting. Bagi orang Malay Muslim yang 3 juta lebih di selatan Thailand. Itu hak asasi dia dia. Oh dia kalau boleh kurang-kurang kita dia lebih. Uh, sampai bercerita tentang orang Melayu ya Thailand. Kadang-kadang kita uh, bila bercakap dengan dia kita merasa sedih. Sebagai contoh, waktu saya uh, <coughs> memegang jawatan pengarah cawangan, kita mempunyai sumber-sumber kita di kalangan orang-orang uh, sanalah dia pegawai kerajaan satu orang tu misalnya dia bagi tahu saya I don't mind telling you. Dia kata Datuk Datuk Rahim dia kata kita punya kita punya spy lah. Dia seorang colonel dalam tentera Thai. Ada nama nama Siam dia lah. Nama nama Melayu dia tak apa saya sebut lah. Dia kata dia kata Datuk Rahim, you are very lucky. You are very lucky man dia kata. Dia kata why? You are lucky because orang putih menjajah you. You may condemn the British for colonizing you, dia kata. Kita ni tak bernasib baik seperti you mempunyai nasib baik. Saya terpinga-pinga juga. Eh, apa makna cakap ni? Dia kata, at least you dijajah bangsa barat ni ada masa dan ketika dia akan bebaskan you. Dah pun berlaku. Nasib baik. Tapi kami tak bernasib baik ni, kami dijajah oleh Siam. Dia kata Siam. Penjajah Siam ni, dia peluk. Makna dia tu, annexation lah. Kita dah menjadi sebahagian siam. Dan dialah juga yang memberitahu saya, saya menutup begini, uh, ayat saya ini, uh, ceramah pembukaan saya ini. Dia kata, Datuk lagi satu, tapi jangan keluar soal khabar lah. Sebenarnya dia sebagai kanal tau, uh, tentera siam. Dah pencin pun, akhir-akhir ini saya dengar. Datuk Rahim sebenarnya peta siam ni. Dia asyik-asyik dia kata siam, dia tak kata Thailand. Peta siam ni ada dua Datuk, masih ada lagi dua. Eh, hey, what do you mean? Saya kata. Satu peta siam yang Datuk tengok boleh beli dekat kedai buku tu dia kata. Peta negeri siam. Sebenarnya ada peta yang sulit. Peta siam yang sebenar yang dipegang oleh Raja Siam sampai sekarang. Sampai Singapura dia kata. Pengaruh dia. Ah Dia kata ini takluk siam. Bukan takluk Melayu. Jadi saya terfikir juga. Nah Itulah sebab bila para miswara masuk ke Singapura. Sudah datang armada Nabi siam Eh, don't be funny Don't try to incurs into our Something like that lah dia cakap Dia memberi itu para Eh, ada dalam buku sejarah Eh, don't try to be funny Cabut para maizora pergi negeri saya Buka negeri Melaka Kemudian Raja negeri Melaka Tanah Raja yang nombor berapa Sampai pergi hantar bunga emas ke negeri China Untuk tolong the big brother in the north Tolong amankan kami Sebagai countervailing force Pendek kata peranan China pada waktu itu Sudah wujud Untuk menentukan negeri-negeri kecil Di bawah dagu dia ni Dalam keadaan aman-damai Peranan ini bagi saya Akan terus dimainkan oleh China Tetapi itulah masalah Tuntutan bertindih Dalam laut China selatan ini Mudah-mudahan diselesaikan tapi saya tidak menafikan sebagai seorang yang boleh berfikir peranan China untuk keamanan, keselamatan di Tenggara Asia. Mudah-mudahan tak ada orang gila di negeri China selepas kita habis dengan cerita Mao Zedong ni. Terima kasih. Ya. Yeah. Uh, terima kasih Tuan Sri. Banyak perkara baru yang telah di yang mungkin bagi saya tidak ada ditulis dalam buku-buku mana sekalipun. Tidak ada. Kalau kita baca sejarah apa ada perkara yang tidak ada dalam buku sejarah. Tapi ada dalam pemikiran dan juga ingatan Tan Sri. Mungkin uh, dia kita berharap bahawa penulisan Tan Sri ini kena dibukukanlah. Kerana buku ini adalah satu yang kekalkan. Kalau tidak, dia akan pergi bersama Tan Sri. Jadi rugi bangsa kita. Kita ada masa sikit saja lagi. Saya ingat Tan Sri lebih daripada kuliah sebenarnya. sejam. Terima kasih Tan Sri. Banyak perkara yang kita manfaatkan. Lah. Jadi ilmu tu dalam buku ilmu juga pengalaman yang nanti di di buku juga untuk generasi yang akan datang. Jadi sekarang saya bagi masa kurang 15 minit To the floor Untuk bertanya Yes, Prof Silakan Saya address UKM Saya so, address UKM and fellow UIM Ada Tentang Sultan disebut tali tansi tadi, Tan Sri tadi. Minta maaf. Sultan Kita akan nak kacau dia Tapi kenapa Sultan di Thailand Orang yang menghina dan macam-macam ditangkap Semalam Bota Wita pun ada Tapi di tempat kita ni Macam-macam jenis cakap Macam-macam ternakan daripada Sultan Daripada Tapi macam tak ada apa Buat hanya tak ada apa Itu satu Yang kedua Ada seorang tu suka buat Demonstrasi jalanan Sekarang dah diamankan lah Kali-kali dia buat remontrasi. Banyak yang apa tu Rosak dan orang tu juga lebih dari 60 kali keluar negara, memburuk-burukkan negara. Tapi tak ada apa apa macam Hak Sultan tadi, tak ada apa pun, buatlah. Jadi take for granted gitu je. Apa apa tu tafsiran Tan tansir Sri kat dua perkara ni. Saya cukup tak setuju. Saya cukup bukan tak setuju, gerak pun. Kalau boleh bukan lima tahun, dua puluh tahun. Sayalah payahlah. Bukan lima tahun, dua puluh tahun. Satu lagi ya, yang ini pandangan Ibn Khaldun dalam Muqaddimah Ibn Khaldun Dia bercakap tentang orang Arab Yang kita sebut tadi Perangai, kuatak Dia kata dalam Muqaddimah Ibn Khaldun Dia kata ke orang Arab ni Satu, kalau dia menjajah satu tempat Lepas dia tinggal Tempat tu akan bergaduh, lepas tu hancur Satu, yang kedua Bangsa Arab ni Bangsa yang susah untuk diurus itu Ibn Khaldun dalam Muqaddimah Ibn Khaldun berserabut macam sekarang lah. Dulu, dari dulu sampai hari ini bergaduh tak putus mesti orang Arab. Minta maaf sini ada bangsa Arab minta. Tapi tak tak pernah dia orang dia orang ni baik-baik belaka ni. Jadi yang ini itu soalnya, banyak mana tak satu tak boleh tak boleh diurus, susah nak diurus, suka bergaduh. Kalau dia pergi menjajah satu negeri itu, lepas dia tinggal negeri itu hancur. Itu minta pandangan Tan Tak apa, tak betul, tak apa Tan no problem. Assalamualaikum.

بدا كسلامتان ديمليسيا ثانك يو Adakah dengan ancaman-ancaman yang kita hadapi sekarang Adakah kemungkinan uh, Mei 13 akan berlaku lagi Satu Yang kedua Daripada ancaman-ancaman yang kita Ada sekarang Adakah orang Melayu macam negeri Arab Akan bergaduh dengan Melayu ah, Itu pandangan saya Terima kasih Assalamualaikum Pertama ini uh, dengan dorongan ilahi juga saya menjawab ini silap uh, saya bertanggungjawab betul pun Jadi pertama soalan daripada penanya yang pertama tadi tentang eh, sultan. Uh, jadi sebenarnya begitulah keadaan realiti keadaan bahawa uh, pada masa sekarang ini semakin menjadi-jadi hiruk pikuklah orang-orang mempersenda mengata-ngata. Ah uh, buruk baik terhadap sultan. Uh, macam dia tak takut. Malah perasaan orang tak takut ini dalam berbagai bentuk. They don't care. Nak tangkap tangkaplah. Macam itu dia. Tapi itu satu hal, tetapi kembali kepada sultan. Memang itu satu kelemahan dari segi peruntukan undang-undang negara kita, tidak adanya semacam yang ada di apa nama di Thailand di mana kalau kita bercakap begitu terhadap raja Thailand maka ada undang-undang iaitu Lese Majesty apa bagaimana nak pronounce tu dan dengan hukuman yang agak berat diberi ini telah diwujudkan sejak daripada awal uh, dulu semasa hukumannya lebih berat sebelum 1930 apabila absolute monarki uh, pemerintahan sultan yang mutlak sebelum berlaku perubahan uh, pada tahun 1930 yang menyebabkan eh, sultan you should be a bit constitutional tidak mau raja mutlak uh, sebelum itu bukan main jadi masa itu kalau mengata-ngata sultan orang tak berani pun masa itu oh boleh dipancung boleh dihukum bunuh no? Jadi ini adalah serpihan daripada hukuman yang sekarang ini ya serpihan daripada hukuman dulu dalam kesal menjadi kesalahan dan dihukum penjara berapa lama tergantung repeat offenders lagi teruk dan banyak orang-orang Islam di di selatan Thailand banyak kena ini terutama pada tahun 50-an 60-an masa pemberontakan orang Melayu menentang Uh, ke ke kerajaan Bangkok. Kerajaan Bangkok. Kita tak ada undang-undang itu. Yang kedua, akan tetapi apa yang sikit sebanyak kita ada, inilah disebut dalam Akta Hasutan. Di mana salah satu yang menjadi trust kepada kesalahan itu adalah kewujudan Sultan-Sultan yang you mengaib Sultan-Sultan. Sultan, satu kesalahan. Hukuman, hai, tapi ringanlah. Tak semacam Thailand. Tak ada penjara pun kecuali barangkali repeat offenders. Ada desakan supaya diwujudkan undang-undang seperti Thailand ini, itu terserah kepada rakyat dan ahli-ahli politik. Yang kedua tentang apa, bangsa Arab ini saya rasa memang saya bersetuju. Bangsa Arab ini memang susah nak ditadbir. Dia nak satu kekuatan yang satu pemimpin yang orang kata ke arah diktatorial lah. Ha, meminjam istilah dictatorship ni. Orang kuat yang uh, orang kata apa nama bersatu. Kalau tak silap saya ada sejarah apabila wafat Nabi Muhammad. Aku nak cerita mungkin saya silap. Ada hiruk pikuk tentang eh siapa mengganti dia ni sebab Nabi tak ada eh Sianu Sianu ganti aku Sianu Sianu ganti dia tak disebut dia diam je bila dia wafat udah dia ndak dia ni dia ndak dia ni antara empat para sahabat ni tadi ada yang ndak Saidina Ali ini dia keturunan Nabi ni dia kata akhirnya berpecah juga menimbulkan Syiah bukan ha. Kemudian Sadina Sadina Umar kalau tak silap saya ini tak boleh jadi ni sehari sepanjang lepas sembahyang Jumaat kononnya dalam masjid dia angkatnya senjata ah Aku nak yang ini. Siapa yang nombor satu tu? Siapa berani bercakap lagi? Ha, ah, ni dia. Aku pancung kepala dia. Baru senyap. Kalau tak silap saya ni. Wallahualam. Sekat yang saya ingatlah. Ah, ini nak mentabir orang. Orang Arab ni. Ah, uh, sebagai uh, khalifah yang pertama. Ah. Uh, kalau tak, tak sudah dia betul Dia, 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 dia berlawan dia begitu. Uh, jadi... Uh, menyentuh soal ini saya rasa itu sebab Allah Subhanahu Wataala Uh, melantik ya memilih nabi ni ya, menunjukkan nabi ni untuk menyatukan orang Arab dan dikembangkan untuk umat manusia sejagat mendapat manfaat manfaatnya ya ah, uh, tapi sekarang kembali back to square one lah lagi teruk saya rasa ah, uh, lagi teruk saya tengok sekarang dunia Arab ni lagi teruk minta maaf saya cakap kalau ada keturunan Arab di sini yang bersimpati dengan orang-orang Arab. Saya rasa dunia dia ni sudah lintang pukang lah. Lintang pukang, minta maaf. Uh, apa, apa nama kalimah Allah berpegang kepada tali Allah itu nampaknya eh, uh, so what? Misalnya dia tak kisah. Uh, bukan kerana pahaman luar tetapi darah daging dia macam itu. Tadi saya sebut darah daging. Darah daging dia dah macam itu. Uh, padahal saya rasa kalau di ditengok khutbah-khutbah semasa ya selama di di, di Masjidil Haram waktu sembahyang hari raya haji ayat seruan daripada apa imam selepas sembahyang tu dia menyeru dengan mungkin ada air mata dia mengalir bersatulah kita begini eh apa pun tak ah, uh, for record purpose sudah bertahun-tahun seruan-seruan melalui khutbah ini dia tak kisah pun masuk sini keluar sini Ha, jadi itulah dunia Arab. Ya. Kemudian uh, demo tadi macam mana demonstrasi ini tadi? Uh, saya dah lupa. Apa, saya tulis ini demo apa maknanya tadi. Jadi ini kemudian bergalih kepada ajaran sesat. Ajaran-ajaran sesat ni tak payahlah saya sebut. <coughs> Berbagai-bagai jenis. Memang dah di, di mengikut uh, apa nama majlis ugm Islam persekutuan. Apa dia sesat, apa dia separuh sesat Tiga suku sesat, tak sesat Memang ada guideline Dibuatkan dah menjadi dasar Dan uh, uh, Tetapi ini Kalau ada pun kesalahan-kesalahan Dia mengikut undang-undang Islam Negeri-negeri yang berkenaan Sebab kita ni dari segi kesalahan Islam Tergantung kepada negeri mana Benda itu uh, uh, Wujud uh, Kalau selangor undang-undang selangor lah eh uh, syaratnya uh, as, as, Selangor. Uh, dari segi undang-undang sekular, undang-undang konvensional ah uh, di bawah penal code tidak ada yang berkata oh ini ajaran Islam. Uh, kita tak undang-undang sekular ni tak ada menyebut eh, ini sesat dari segi jalan tak ada. Cuma yang ada jikalau penganut-penganut agama -penganut ini dia cuba nak menimbulkan huru-hara Uh, kekacauan ke di kalangan masyarakat uh, menjejas keselamatan uh, itu kita boleh cas di bawah penal code, minor offence, ordinance banyak, mungkin juga uh, di bawah akta hasutan, dia menghasut orang uh, ini, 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 ini mungkin daripada kumpulan syiah misalnya uh, ini. sudah kita boleh cas dia, kerana ini menimbulkan uh, elemen tendensi menghasut ini uh, kita tegaskan, lebih tegaskan Bukan aspek agama, sesat atau tak sesat Tapi elemen menghasut Tendensi bertendensi Menghasut ha, Dari sudut itu ada Peruntukan undang-undang, cuma nak tak nak Ambil tindakan, sahaja Kemudian kumpulan 25 Ini saya rasa lumrah ha, Mungkin ada Di kalangan kita sendiri, kadang-kadang Saya bila bercakap lebih membiak Kepada kumpulan 25 Silap-silap <laughs> pendengaran orang kadang-kadang saya ni bercakap macam nasionalis Melayu kadang-kadang ha, saya ni bercakap Marxist-Marxist mungkin saya ni separuh Marxist dah ha. jadi apa namanya ini terserah kepada penderian peribadi lah apa sekalipun saya rasa orang-orang seperti ini uh, I think 80% of them I know a few of them are my personal friend macam Tan Sri Ibrahim Din itu Mike KSU dulu ke Kementerian Dalam Negeri. Tak silap saya ada salah seorang Abdul Rahim Din minta maaf Abdul Rahim Din orang Jadi bagi saya mereka ini ada dua elemen mereka ini yang saya dapat uh, mengisakilah. Pertama dia ni rasa gelisah. Dia asyik, asyik soal nak mengislamkan Malaysia, nak mengislamkan Malaysia benda ni. Sedangkan pengasas-pengasas negara kita Tengku Abdul Rahman dulu tak begini. Dia ah ha, sikit menyentuh apa yang saya sebut tadi. Eh, ini apa hal ni? ah ha, aku tak suka ni benda macam ni, terlalu banyak Islam ni. Saya punya tanggapan begitu, satu. Yang kedua, dia dapati bahawa uh, ada trend sekarang untuk terlalu perkauman, ekstrim. Uh, dia kira liberal lah orangnya. Dia suka, tidak saya mau berkata benda ni sekular, Tidak atau dia anti agama tidak bukan itu maksud saya tetapi dia merasa seram dia merasa khuatir ke mana arah tuju negara kita ini ha masih dia berpegang saya rasa kepada perlembagaanlah apa sekalipun saya rasa kumpulan 25 ni atau orang yang menyokong mereka mereka berpegang kepada masih me menyukai perlembagaan yang sedia ada kemungkinan kemungkinan saya pendekkan cerita lah. Melayu menentang Melayu Uh, saya pernah pada suatu ketika masa saya di di Bukit Aman lah apabila saya uh, kita memikirkan uh, what is going to happen lepas CPM ni dah tak ada lagi isu komunis dah tak ada lagi uh, kumpulan daripada pakar-pakar jawatan -pakar khas lah a uh, majority decision kemungkinan bila ini dah tak ada tentangan-tentangan ataupun Pihak, pihak yang akan dikendalikan oleh IEC ini adalah orang-orang seperti yang dimaksudkan penyoal tadi iaitu mungkin Melayu lawan Melayu ataupun uh, Melayu lawan Cina uh, ekstrem bukan memihak bukan membabikan soal komunisme uh, soal tentang Melayu dengan Melayu saya fikir uh, nak berlaku macam Arab uh, ya uh, maksud ya faham maksud saya Arab berperang dengan Arab saya rasa bagi orang Melayu lah uh, tak mungkin ikhlas eh, saya cakap yang mungkin berlaku mungkin pergaduhan uh, isolated cases kerana mula tujuan dia berbahas dia kata betul dia kata betul dia kata is salah dia kata is betul misalnya uh, dia kata pas betul Nek Aziz betul. Dia ni pula kata Nek Aziz tak betul. Ha. Ada ha, bertumbuk. begitu ada. Kemudian polis akan ada. Yang kedua, saya rasa kemungkinan yang paling besar sesudah saya kata begitu tadi, bahawa benda ini tak mungkin berlaku sebab kuasa undang-undang sini agak kuat. You cuba nak satu, dia cepat dicekup. Apalagi bila dah ada undang-undang anti-terrorism yang bakal di diluluskan dibincang dilulus di parlimen bulan hadapan ini. Uh, insyaallah. Jadi dengan adanya pengawalan yang ketat untuk menjamin soal keselamatan tadi, saya fikir berlakunya pertumpahan uh, perlawanan yang hebat antara Melayu dengan Melayu seperti kita lihat di dunia Arab, uh, saya rasa tidak ada. Melayu pergi dunia Arab untuk menumpang semangkuk atau dua mangkuk, itu memang adalah. Ah itu memang ada ah itu ada dan uh, saya rasa berlakunya 13 Mei akhir sekali ialah saya rasa berlaku 13 Mei ini uh, ah yeah, ya saya sudah berlaku 13 Mei lebih daripada 20 tahun dulu saya saya ingat terutamanya orang Cina minta maaf uh, saya bukan nak pick up the chinese uh, dia dah saya rasa dia tahu had-had yang dia boleh buat banyak Berlaku 13 Mei, Mei ini ada akibat daripada politik masa itu. Kehadiran PAP Singapura. Saya baru sebut tadi, uh, Mr. Lee Kuan Yew. Dia nak, yeah, cepat, Malaysian Malaysia. Dan uh, of course dia kena tendang keluar. Uh, jadi bahang, panas yang dikipas, yang ditiup oleh Lee Kuan Yew di kalangan masyarakat Cina di Melaya cukup tebal lah. Jadi perasaan mungkin uh, apa nama menganggap Melayu, Cina menganggap Melayu ni kaum yang lemah, kaum yang boleh di, dibeli dengan wang ringgit. Ini yang sebenarnya itu. Bla bla bla. Jadi semua semuanya ini uh, yang yang cuba nak dikembangkan oleh Lee, Mr Lee Kuan Yew melalui Malaysian Malaysia konsep uh, terlalu cepat Uh, yang tak boleh diterima orang Melayu dan semuanya ini menimbulkan uh, peristiwa 13 Mei selain daripada faktor-faktor lain saya tak menafikan oleh sebab itu uh, kemungkinan wujud dengan ketiadaan unsur-unsur yang seperti itu pada masa ini saya ingat uh, tidak mungkin kecuali lah uh, apa pemimpin-pemimpin ada main -pemimpin, saying PAP sekarang saya tengok pemimpin-pemimpin muda dia Ha, mungkin Lim, Lim Kit Siang sudah sober. Pemimpin-pemimpin muda dia, lapisan muda. I can mention Tony Pua dan sebagainya. Agak lantang. Terlalu lantang dan menyinggung sensitiviti. Ha, ini ini takes time. Ha, Mudah-mudahan tidak berlaku. Pergeseran tetap berlaku. Ha, jadi itulah saja ringkasan uh, bagi pendapat saya. Terima kasih. pandir. Kita okay, yang bagi Tan Dato' uh, Profesor dan tuan-tuan puan. Uh, saya so yakin bahawa hmm. apa yang disampaikan oleh bagi Tan uh, dapat kita memfahamkan dan ah uh, perkara ini bagi saya perkara yang ada added knowledge untuk kita semua. Walaupun uh, kita juga telah Uh, memerhatikan dan berada dalam sejarah Malaysia itu sendiri. Jadi saya sekali lagi mengucapkan uh, terima kasih kepada yang bagi Tuan Rahim yang telah menyampaikan uh, halakah pada hari ini dan telah menyempurnakan tugas sebagai amil halakah pada uh, pagi hingga hampir jam uh, 1 masa dan pandangan thought yang Tuan Sri bagi itu sangat berharga terutamanya untuk uh, universiti ini uh, sendiri yang kita memang kita ada uh, rekodkan untuk manfaat untuk masa yang akan datang sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Sri dan juga kepada yang hadir pada sesi halakah yang ke-10 jadi saya dengan Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. terima kasih untuk hadirin yang hormati majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri Abdul Rahim bin Muhammad Nur atas ceramah yang disampaikan sebentar tadi. Hadirin sekalian, sebagai tanda penghargaan, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Abdul Munir bin Yaakob Naib Presiden Universiti Islam Malaysia untuk menyampaikan cendermata kepada Amir Khalaka yang berbahagia Tan Sri Abdul Rahim bin Muhammad Nur. Dipersilakan. Terima kasih Datuk, terima kasih Tan Sri. Hadirin dan hadirat yang dirahmati, berakhirlah sudah halakah Bicara Intellect ke-10. Saya bagi pihak majlis menjemput yang berbahagia Tan Sri Abdul Rahim bin Muhammad Noor dan para hadirin yang ingin menonton video mengenai UIM ke QLab uh, di tingkat yang sama dan seterusnya ke tingkat 3 untuk menikmati jamuan makan tengah hari. Para hadirin yang telah menonton video boleh terus ke tingkat tiga untuk jamuan makan tengah hari. Jutaan terima kasih kepada semua pihak yang telah menjayakan dan hadir ke halakah bicara intelek ke-10. Bunga seroja di atas cemara, jatuh sekuntum di atas para. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua yang kami pinta. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saya lah untuk hadir dalam halaka ni yang mana saya rasa halaka ni membuka minda tentang isu-isu keselamatan di negara kita lah yang mana yang orang yang selayaknya memberi tentang isu keselamatan ni bekas ketua polis negara kita sendiri a Tan Sri Rahim bin yang mana saya dapat apa ni pengalaman pada hari ini berkenaan dengan isu-isu keselamatan di di negara kita dan juga diberi pendedahan tentang negara-negara pada luar sempadan kita di sebelah apa ni Utara Siam sana dan juga daripada Indonesia juga dia memberi tentang isu-isu global lah yang mana negara Arab sekarang ni tengah bergolak eh dan kita juga kena uh, sentiasa berwaspadalah dan secara individunya kita kena apa ni uh, lah apa ni memberi komitmen kita terhadap apa ni isu-isu keselamatan di negara kita. Bismillahirrahmanirrahim. nama saya Ahmad Radi bin Maksyah daripada Jabatan Mufti Negeri Selangor. Comment komen berkenaan dengan program hari ini halakah uh, intelek bagus dari sudut penambah atau kata tambah uh, pengetahuan-pengetahuan yang barulah. Dari segi sudut yang kita kita perkenalkan tadi dari segi sudut dia punya dari sudut penceramah dia yang diketengahkan tu memberi input yang agak berguna yang berguna untuk kita lah dari sudut perbelajaran isu-isu keselamatan dan ada juga ilmu-ilmu yang baru dan yang tak pernah kita dengar sebelum ni daripada Tansri Sri, Rahim tadi Abdul Rahim tadi dan banyak perkara-perkara yang membuka minda sebagai kami uh, orang luar daripada apa berkenaan dengan yang layak untuk berbincang berkenaan dengan isu-isu keselamatan ni bila datangkan dengan uh, penceramah-penceramah seperti seperti tadi jadinya uh, perkara-perkara ni uh, tepat dapat memberi input lah pertambahan bagi kami yang yang serba kekurangan ni jadinya saya rasa program ni perlu diteruskan lagi untuk untuk masa yang akan datang dan dan, dan timbulkan pelbagai pelbagai lebih lebih, lebih banyak isu lagi untuk um, kata apa nama untuk umah di luar sana insyaallah Assalamualaikum saya Fazli dari Pusat Muka Zakat uh, untuk alakah kali ini kita banyak membincangkan perkara berkaitan dengan keselamatan alhamdulillah dengan uh, orang kata uh, Tan Sri Rahimno memberikan banyak pencerahan lah kita nak sekarang Keselamatan macam mana Dia terlibat dengan Kebagai generasi Kalau kita dapat dengar tadi Dan Mestinya Pengalaman beliau Kita boleh jadikan Orang kata Tiba atau pegangan lah Supaya kita menghargai Orang kata keamanan Yang ada di negara kita ini InsyaAllah Okay